pada 8 hari bulan 11 iaitu hari ini, lebih kurang jam 12.30 hari tadi, terima panggilan daripada orang awam kepada bilik gerakan IPD Ampang Jaya mengatakan terdapat kemalangan dua buah helikopter lah. Sampai di tempat kejadian, satu berada di kawasan sekolah dan satu lagi berada di sinilah. Jadi daripada dua kemalangan ni ada melibatkan dua kematian. Kematian pertama melibatkan Muhammad Irfan bin Muhammad Rawi, dan yang kedua ialah Muhammad Komander Bersara Muhammad Sabri bin Bahrum, ex Navy. Ini yang meninggal di dalam helikopter ni, sebab helikopter ni hanya untuk dua orang saja. Dua buah ni adalah untuk dua orang penumpang saja. Yang satu lagi yang cedera adalah Datuk Ahmad Johari bin Yahya dan juga Tai Chai Ilan, yang cedera lah. Yang cedera ni cedera ringan dan tidak ada apa-apa kecederaan yang serius. Okey. Diorang daripada mana ke mana? Diorang sebenarnya berlepas daripada, kita dimaklumkan berlepas daripada Subang menuju ke Genting Sepah. Dua-dua. Daripada syarikat yang sama iaitu My Heli Club. Daripada syarikat yang sama. Itu kita dalam siasatan, tak pasti lagi. Kita pun masih lagi dalam siasatan, tapi kita percaya yang mati tu satu tu yang meninggal pilot tu adalah pilot pelatih lah, pilot trainer lah, yang satu lagi tu adalah pelatih dia lah. Makluman awal. Mandu pilot pertama adalah yang arwahnya tadi lah, Muhammad Sabri, dan satu lagi adalah Datuk Ahmad Jauhari lah. Usia Muhammad Irfan lahir tahun 79, lebih kurang dalam 41 tahun. Muhammad Sabri ni lebih kurang dalam 56 tahun lah. Jenazah kita akan hantar ke HKL. Punca tu saya tak boleh komen, saya tengah tunggu DCA punya siasatan lah. Kami pihak polis hanya menjalankan siasatan di tempat kejadian berkenaan dengan kematian saja. Setakat ni kita siasat buat SDR.